Dia gerak. Dia boleh, dia boleh. Rumah. Aku boleh buat tapi dia punya step bapak jauh. Nimbai. Hilai, hilai, hilai ya. Dia style shoot ni. Dia macam gitu lah. Faham ya, faham. Weh, minta bola, weh. Iman, buka lah. Center. Tarik, jauh sangat tarik. Jangan relax sangat, jangan relax sangat, jangan relax sangat. Weh, Mumin je lah. Tinggal, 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 weh, tinggal. Geraklah, Mumin. Seorang. Makin, makin, makin. Abang, belakang abang. Weh, Mumin, rumah. Najmi. Tu. Makin, makin dia, makin dia. Aku tak bagi tahu. Ailek. Apa mata abang? Abang. Mata abang atas. Hey, tarik. Tarik. Down, down. Tengok bola, tengok bola. Ambil. Buat balik. Mumin, tarik Mumin. Go, go. Laju, laju. Okay, okay, okay. Ambil Mumin, ambil Mumin. Hey. Come on, try. Come on, try, Jamil. Right, come on, come on, tinggal ya. Alif. Ui, sekali masuk. Tarik. Cari lagi. Tarik, tarik ya. Cari ya. Seorang. Tarik, tarik. Tolak, tolak. Main senang. Alah dia. Ini bahaya, bai. Try. Tarik, try, tarik, tarik ruang, tarik, try, tarik. Alah, rumah raya. Siapa? Hobol, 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 weh. Okey, okey. Sorang, sorang je, makin sorang. Apa? Jangan bagi dia lepas, ikut je. Aduh, aduh, mati. Dambar. Dia lambat. Buat LB, go. Go LB, go lagi. Lambat, LB, try LB. Dia cari-cari. Eh, jangan bagi dia lepas. Control ball, control ball. Hilang, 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 hilang. Control ball. Main balik. Keeper, hilang, hilang. Alright. Buatlah. Lagi, Wayne, go. Center, go. Tarik. Okay, Mumin, go Mumin. Mumin, tarik ke tepi, boom. Itu je awak punya buat. Go, faham? Tarik. Dua orang tu dengan Daniel tu. Oi, oi. Lama, Elwe. Mana? Marking ya, marking ya. Marking ya, okay, good. Tolak sekali, main senang, main senang. Oi, dua orang defense. Makin, makin, ambil seorang, ambil seorang. Mainkan Najmil. Tolak balik, senang. Main, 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 makin. Tarik balik, tarik balik. Okay, good. Hey, Najmil, tak ada capa kacau lah, Najmil. Afam. Mumin. Keeper. Hilang keeper, hilang keeper.
Bola boleh tangkap, tangkap keeper. Jangan buat hari ni bola kritik. Bahaya. Faham? Faham? Relax, bang. Wey, momen, tarik momen. Tolak sekali. Yes. Hold ball. Main balik. Tegang, tegang. Go. Yes. Tarik, ambil tarik. Tarik. Tarik, ambil tarik. Daniel, stand by Daniel. Elmi depan gol. Akil. Akil, gerak-gerak Akil. Gerak-gerak. Cari ruang kosong. Cuit bola tu. Masuk dalam, masuk dalam. Bagi dalam, bagi dalam terus. Bagi kat keeper terus. Keeper terus tarik. Go Akil. Go Akil, go. Hey Daniel. Dah Daniel boleh keluar. Balik ke depan, balik ke depan. Elmi, geraklah Elmi ke depan. Ha. Try. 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 Oh, okey okey okey. Keeper terbaik. Down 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 down. Maki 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 Mohsin. Buat balik, buat balik Elmi. Jangan nak tepak je. Kontrol bawah. Clear, clear, pam. Pam, clear, pam, clear, pam. Right, right, clear. Bawa, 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 ya. Mati. Clear, center. Right. Boleh, boleh, boleh. Go, go. Musuh nak sepak atas dulu, okey? Aduh, aduh, aduh. Go. Buat, buat, buat. Main, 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 main. Jangan tunggu bola, wey. Mijen. Ayo ni jangan marah. Mai, mai. Atulah ke. Okey, good. Duduk. Daniel, buat Daniel. Ala ada kasih tu. Main center balik Daniel. Boleh turn Daniel. Cari ruang Daniel. Turn sekali. Wait, wait. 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 Ikut, ikut, ikut dia. Okey, lah, lah main berdua orang tu. Go. Daniel. Kau tepilah tak nampak. Cari ruang kamu, jangan lambat sangat. Jangan lambat. Ilmi naik, Ilmi naik. Cari ruang tu. Dalam mobil. Kalau ni aku. Eh bola jangan masuk. Kalau ni aku memang tak masuk. Masuk. Terus dalam mesin. Antik tu. Cari ruang tonjol. Macam aku tadi. Tonjol je. Tonjol je. Alah kalau tu aku. Okey, makin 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 seorang, makin seorang, makin seorang. Okey, ikut akil, ikut akil. Tolak je. Woi. Keeper. Alah keeper, relax tenang ya, tenang ya. Elmi, atal lagi Elmi. Clear. Clear. Alright. Tak ada apanya. Tinggal apa? Tinggal apa? Tinggal, tinggal. Elmi. Turunlah lagi. Bawah lagi. Situ je. Daniel. Center, Daniel. Center tak ada orang tu. Center. Masuk dalam ni. Hey, relax, relax. Alright, good. Buka Daniel. Iman. Minta Iman, jangan diam. Hey, Ryan. Rian. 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 Rian, bawah lagi. Kau bukan striker. Tak boleh. Buang, buang, buang. Oh, sebaik. Hey. Ilmi, tengah. Depan, Mokmin. Go, Akil. Center balik, center. Tak ada orang center. Ilai, ilai. Jangan bagi dia undur. Clear.
Ui. Tolak Ipang, tolak Ipang, tolak. Center ambil, wey. Wow. Dia manggul kat situ. Ikut, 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 ikut. Ikut je, ikut je, ikut je. Jangan masuk, jangan lepas, jangan turn. Okay, right, tolak kiri, right. Okay. Depan, depan, Rian. Daniel, buka Daniel tepi. Ha, lagi dia, lagi dia, lagi dia. Tinggal, tinggal, Daniel, tinggal, tinggal. Daniel, nak atas terus, atas terus, atas terus. Depan, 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 banyak depan. Eh, apa main pegang? Lah, lek. Clear, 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 tengok dia. Buka, buat, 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 buat. Oi, buat, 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 buat. Pam sekali, pam. Mukmin. Mukmin, jangan banyak bawa Mukmin, hantar di atas. Akil, mana Akil? Akil, turun balik, Akil. Okay, relax, relax, relax. Okay, tolak sekali. Alright. Mukmin. Okay, tak apa, Mukmin. Akil, turun balik Akil! Akil! Tengah! Eh, kau ni. Ah, dah, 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 dah. Akil, try, Ari! Lagi Akil, lagi Akil. Good, Akil, good. Turun Akil, turun Akil, go. Okay, tak apa, tak apa. Dah, main, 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 main. Akil ni, Akil. Tak. More to handle. Go, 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 okay. Elmi. Elmi tengah, Elmi. Elmi tengah. Elmi, turn. Alamak. Oh, aduh. Elak, elak, elak. Marking, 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 marking. Akil, turun balik, Akil. Akil. Mana kau? Elak, Ryan. Marking lah, marking lah. Main, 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 main. Pilih abang, pilih abang. Aduh, duduk lah. Kau orang daripada tadi lagi. Nyasat lah, betul. Tunggu, tunggu, tunggu. Hei, jangan bagi dia try, hei! Daniel! Buka Daniel, buka Daniel! Musin, ambil Musin! Musin, ambil Musin! Ref! Akil, tenter Akil, tengok Akil sekali! Alright, ambil lah Rian, Rian, ambil Rian! Rian, tinggal, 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 Rian ambil! Hamzah, Hamzah, Hamzah! Turn, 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 main, main, main! Buat balik, buat balik. Go. Hobo, hobo, hobo. Main dulu, main dulu. Weh, satu orang, Rian. Mana kau, Rian? Aduh, kau ni macikan berawan dia. Keeper panggil. Man, bola tak ada siapa kacau, man. Bawa dulu. Okey, okey, okey. Tak apa, makin balik. Jangan ni undur. Kacau okey, kacau okey. Go okey, go go go. Main, main lagi. Main, main. Go, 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 Win. Tolak depan. Go lagi, Win. Depan, tolak terus. Okay, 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 right. Abzal, ambil Abzal. Ambil lambat-lambat sikit dalam. So, dah, ambil, ambil, ambil ni. Ambil masa sikit. Ah, Musin kat situ je, Musin. Akil, mana Akil? Akil ambil godak. Okay, godak, ah, okay. Godak, godak je. Musin tengah, Musin. Okay. Godak lagi, gerak-gerak lain. Dah lah, penat lah Akil. Biar dia godak. Pendat lah Akil. Mana ada orang macam tu sangat. Tanda weh. Okay, okay, main, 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 main. Try. Lambat. Godak Akil, godak Akil, godak Akil. Okay, main. Hey, dua orang tu ha. Aduh, Akil. Zal. Godak depan Akil, gerak-gerak Akil depan lagi, gerak ke depan. Wei, wei. Hey. Ni, Ryan, Ryan, Ryan. Ryan. Ambil center, ambil center. Okay, hold ball, hold ball. Tak jumpa kacau. Aduh, oi.
Tolak, tolak. Main senang, main senang. Main berdua dulu. Okey. Tolak sikit. Ryan, sekali. Pam! Aduh, Ryan. Bagi corner buat apa? Dari masa lagi tadi. Hey, center tak ada orang tu. Ambil center, center. Ha. Hamzah, center. Backup center, tak? Backup center. Clear. Clear. Okay.